Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM Negeri Selangor yang bakal berlangsung selama 3 hari di pekarangan Stadium Shah Alam bermula 19 hingga 21 Ogos ini diterajui oleh Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP. Dan kelainan penganjuran kali ini, Keluarga Malaysia akan mengadakan kenduri rakyat dengan konsep citarasa kenduri at food truck yang disediakan oleh hampir 40 usahawan food truck secara percuma. Dan Ketua Setiausaha Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP Datuk Surani Datuk Ahmad mengalu-alukan usahawan untuk hadir ke JAKM kali ini bagi menyertai program padanan perniagaan. Jadi Kementerian Peneraju ya untuk jelajah aspirasi keluarga Malaysia, kami rasa sangat bertuah dan akan diadakan business matching yang mana SME Corp adalah menjadi peneraju, agensi peneraju. Kali ini ada 20 syarikat anchor yang akan terlibat seperti Maidin, Lulumat, Lotus dan juga Petronas Mesra. Ini antara syarikat-syarikat anchor yang akan terlibat, yang mana usahawan-usahawan akan dijemput untuk bersama-sama memberi tawaran apa yang dia boleh memberi, apa dia boleh supply kepada syarikat-syarikat anchor. Kemudian pelbagai aktiviti menarik bakal diadakan termasuk sesi dialog usahawan bersama Menteri KUSKOP Tan Sri Nur Omar bagi memperkasakan usahawan. Dan juga khemah jualan harga patut ia menjual barangan keperluan asas seperti minyak masak, gula, tepung dengan harga murah berbanding harga pasaran setempat. Beliau memaklumkannya selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia SPM di Wisma Berita Angkasa Puri.